Assalamualaikum. Assalam. Salam. Nama apa ni? Cik Wei. Hafiz. Afafafafa. Afafafafa. Eh? Nama Afafafa. Cik Afafafa. Nama apa? Cik Wei. Tipe tu betul. Kau tipe tak tahu. Nama apa ni? Sen. Oh, Shan Shan. Ma iyo show. Ma ike. Nama apa? Masya Allah. Saya nama apa ni? Aja, aja, yo, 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 yo. Nama apa ni? King Kong, Kong Kong, King King, King King. Kena mana skim bako? Kena mana skim bako? Saya tidak faham. Okay. Aduh, duh, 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 duh. Ni, kampung apa? Ada.